Berikut adalah jadual perlawanan suku akhir Piala FA Malaysia 2024 pada perlawanan pertama dan kedua. Sedikit maklumat untuk Piala FA Malaysia 2024 menggunakan sistem tuan rumah dan pelawat atau leg 1 dan leg 2, pusingan suku akhir sehingga perlawanan akhir. Perlawanan dijadualkan pertama akan bermula pada 28 Jun 2024, Pulau Pinang lawan Kedah Darul Aman FC, jam 8.15 malam waktu Malaysia. Kemudian perlawanan kedua bersambung, ada perlawanan antara Terengganu FC vs Sabah FC, jam 9 malam waktu Malaysia. Seterusnya, pada 29 Jun 2024, akan berlangsung perlawanan antara Kuching City FC vs Selangor FC, pada jam 8.15 malam waktu Malaysia. Dan ada perlawanan antara Universiti Malaysia vs Johor Darul Takzim. Menunggu masa dan tarikh untuk update seterusnya. Untuk perlawanan di Leg 2, 5 Julai 2024, ada perlawanan antara Johor Darul Takzim vs Universiti Malaysia, jam 8.15 malam waktu Malaysia. Maka ada perlawanan antara Kedah Darul Aman FC vs Penang FC, jam 9 malam waktu Malaysia. Maka pada 6 Julai 2024, akan berlangsung perlawanan antara Sabah FC vs Terengganu FC, jam 7.15 malam waktu Malaysia. Dan diteruskan dengan perlawanan antara Selangor FC vs Kuching City FC, jam 9 malam waktu Malaysia. Untuk TV yang menyiarkan perlawanan ini, tunggu kemas kini seterusnya.